Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, bersama saya lagi Cikgu Fazli Biosensei. Apa khabar semua? Untuk calon-calon SPM 2020 pastinya sedang berdebar-debar menantikan hari bersejarah. Mereka akan menduduki peperiksaan pada 22 Februari nanti. Saya doakan supaya mereka dipermudahkan dan diberikan kesihatan yang baik untuk menduduki peperiksaan. Okey, dan pastikan sentiasa bersedia. Dan sebagai salah satu persediaan adalah dengan menonton video saya ini. Okey, sebagai satu kaedah untuk ulang kaji. Okey, so hari ini kita akan belajar subtopik yang seterusnya untuk biologi KSSM Form 5. Okey, new subtopik, subtopik 2.4. Okey, apakah yang terkandung dalam subtopik 2.4? Jom kita tonton intro dahulu macam biasa. Okey, jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Fazli Biosensei. Jangan lupa subscribe channel saya. Selamat datang ke kelas biologi bersama Cikgu Fazli Biosensei. Okey, untuk kelas kita pada hari ini adalah untuk subtopik 2.4, 2.4, which is main organ for photosynthesis. So because of this subtopic is very difficult to understand, I will be divided this subtopic into two parts. Di videonya akan saya bahagikan kepada dua bahagian. Yang pertamanya, the first part is about the organ that involved in photosynthesis, and then the second part is about the photosynthesis itself. Okay, so nantikan kedua-dua bahagian video tersebut. Okay, so let's continue our lesson. So this is the lesson number 8 for Biology Form 5 syllabus, KSSM Biology. Still in chapter 2, leaf structure and function. Okay, our subtopic for today is main organ for photosynthesis. So I want to welcome back all of you to my class. Okay, so in this subtopic there are 8 learning outcomes. So I need to divide into two parts that I mentioned before, because too many learning standard to be achieved. Standard pembelajarannya ada 8 dan saya dah bahagikan dia kepada dua bahagian supaya lebih senanglah untuk dijelaskan. Okay, so for this part we'll cover 3 learning standard. Number 1 is justify the necessity of photosynthesis in plant. Okay, menentukan, menjustifikasikan kepentingan fotosintesis kepada tumbuhan. Okay, kenapa tumbuhan perlu menjalankan proses fotosintesis. Yang kedua adalah menghubungkan, relate the adaptation of internal structure of a leaf to photosynthesis. Previously in subtopic 2.1, you have learned about the structure of internal structure of lamina. Okay, and then this time you will learn the same thing, but we will relate it with the photosynthesis. Okay, di awal bab 2 hari tu kamu dah belajar tentang struktur dalaman lamina daun, dan kali ini kita akan belajar struktur yang sama tetapi kita hubung kaitkannya dengan proses fotosintesis. Okay, and then number 3, to identify the structure of chloroplast, which consists of granum, thylakoid and stroma. Okay, untuk mengenal pasti struktur chloroplast, iaitu mengandungi granum,
thylakoid dan juga stroma. Okay, so what are the necessity of photosynthesis in plants? Okay, there are 3 necessity of photosynthesis in plants. Ada 3 kepentingan fotosintesis dalam tumbuhan. The first one is to produce food. Okay, photosynthesis is very important for the plant to produce food because the plant is autotrophic organism. What is autotrophic? Autotrophic is an organism that can produce their own food. Okay, so plant need to produce food through photosynthesis. Okay, and then number 2, plant need to carry out photosynthesis as a source of energy. Okay, so bahan-bahan yang dihasilkan oleh tumbuhan tadi melalui proses photosynthesis will be used by other organism. Okay, for example, the glucose to generate energy through the oxidation of food melalui proses respirasi sel. Jadi bukan saja penting untuk tumbuhan itu sendiri, tetapi organisma lain bergantung kepada tumbuhan untuk mendapatkan sumber tenaga, because the plant is act as producer, sebagai pengeluar, dan haiwan herbivore akan memakan tumbuhan to gain the glucose, the energy. Okay, and then number 3, the necessity of photosynthesis in plant is the process of photosynthesis will produce oxygen as a waste product. Okay, as a byproduct. So the oxygen is released as a byproduct of photosynthesis and is used by other organism in respiration. So salah satu bahan selain daripada glukos adalah gas oksigen dibebaskan oleh fotosintesis yang juga akan digunakan oleh tumbuhan itu sendiri dan juga organisma lain untuk berrespirasi, untuk mendapatkan tenaga melalui proses respirasi. So ada 3 saja kepentingan dia. Sebelum kita bercerita lebih lanjut tentang proses fotosintesis, let's flashback and about the brief history of discovery of photosynthesis. Kita tengok dulu sejarah ringkas penemuan proses fotosintesis. Okay, so in 1640s, a scientist named Jan Baptista van Helmont carried out an experiment to test the idea that plant obtain their food from the soil. Okay, pada tahun 1640-an, seorang saintis yang bernama Jan Baptista van Helmont, iaitu saintis daripada Belanda, menjalankan eksperimen untuk menguji idea dia tentang tumbuhan itu mendapatkan makanan daripada tanah. Jadi idea Van Helmont ni, dia kata tumbuhan memperolehi makanan daripada tanah. Jadi dia buat satu eksperimen. So the experiment is use seedlings weight 2.3 kg. Dia menggunakan benih pokok yang telah ditimbang seberat 2.3 kg, and then 90 kg of dried soil, juga 90 kg tanah kering. Jadi 2.3 kg pokok, 90 kg dried soil. And then the plant was watered for 5 years continuously. Okay, so pokok tu sentiasa disiram secara berkala selama 5 tahun berturut-turut secara berterusan. Okay, and then after 5 years, the plant then wake again, and Van Helmont found that the plant gain the plant gain its weight about 77 kg. And then he also weighed again the dried soil, and he found that the dried soil still 90 kg weight. Jadi Van Helmont mendapati pokok tu dah bertambah daripada 2.3 kg menjadi 77 kg selepas 5 tahun. Namun dia mendapati juga bahawa jisim tanah tidak berubah. Okey, iaitu kekal 90 kg sahaja. So pendapat Van Helmont tentang pokok mendapat zat daripada tanah, mendapatkan nutrien, mendapatkan makanan daripada tanah adalah salah. Kalau tumbuhan tu dapatkan nutrien daripada tanah,
pastinya tanah tu akan berkurangan jisimnya. So Van Helmont membuat conclusion yang baharu di mana dia meyakini bahawa pertambahan berat pada pertambahan jisim pada tumbuhan tersebut datangnya daripada air, sebab disiram air selama 50 tahun. Okay, so that's the first idea about the discovery of photosynthesis. And then another scientist carry out an experiment in 1772. The scientist named Joseph Priestley carry out an experiment showed that plant release oxygen to the atmosphere. Eksperimen yang dijalankan oleh Joseph Priestley ni mendapati bahawa tumbuh-tumbuhan membebaskan oksigen ke atmosfera. So the experiment using a rat with candle placed in inverted jar. Okay, seekor tikus bersama dengan lilin yang dinyalakan diletakkan di bawah balang yang diterbalikkan. Okay, and then a few hours later the rat died and the candle went out. Dia mendapati selepas beberapa jam tikus tu mati dan juga api yang ada pada lilin tu pun terpadam. Okay, and then he repeat the experiment using another rat. Okay, when a plant was placed inside an inverted jar with the rat and also with a lighted candle. Okay, after a few hours the rat still alive and the candle still lighted. Okay, so selepas beberapa jam didapati ketiga-tiga tu masih hidup. Tikus masih hidup, lilin masih hidup, okay, dan pokok pun masih okay. So dia buat conclusion that the plant produce oxygen. Okay, so that's why tikus dan juga lilin tu kekal hidup. Okay, itu conclusion yang dibuat oleh Joseph Priestley. So kedua-dua eksperimen yang dinyatakan tadi memang berkait rapat dengan apa yang kamu akan pelajari pada hari ini. Okay, now we want to relate the adaptation of the internal structure of a leaf to photosynthesis. Kamu dah belajar tentang struktur dalaman daun di dalam subtopik 2.1. Jadi sekarang kita nak kaitkan antara struktur tersebut dengan proses fotosintesis. Okay, so the adaptation of internal structure of a leaf consists of a few structure. Ada banyak structure pada daun tersebut, tapi hanya beberapa bahagian saja yang akan terlibat dengan proses fotosintesis. Okay, so the first structure is the outermost layer of the leaf, which is consists of upper epidermis and lower epidermis. Okay, upper epidermis and lower epidermis. So the upper epidermis and lower epidermis consists of transparent waxy cuticle. Okay, dia ada cuticle berlilin yang transparent ataupun loop cahaya. Okay, to allow sunlight to penetrate to the upper and lower epidermis into the palisade mesophyll. Jadi dia bersifat loop sinar, loop cahaya, untuk membolehkan cahaya yang datang daripada cahaya matahari tadi sampai kepada sel mesophyll palisade. Okay, and then at the lower epidermis there are stomata to help the plant in a gaseous exchange. Jadi bila ada stomata di sekelilingnya ada gut cell, it will help the stomata to open and allow the gaseous exchange to occur. Jadi kehadiran stomata di bahagian bawah epidermis, epidermis bawah, lower epidermis, membantu untuk proses pertukaran gas, di mana gas karbon dioksida boleh masuk ke dalam daun melalui stomata. Okay, the second structure is palisade mesophyll. So this layer is very useful, very important for photosynthesis, because palisade mesophyll is packed with many chloroplasts, high number of chloroplasts, high distribution of chloroplasts inside the palisade mesophyll. Okay, which is enables sunlight to absorb in a maximum rate.
So di dalam palisade mesofil, sebab bentuk dia dan kamu dah belajar dalam 2.1, dia kedudukan menegak dan rapat-rapat untuk dapatkan lebih banyak cahaya matahari. And then dalam masa yang sama, dia ada many chloroplast, ada banyak chloroplast. So this chloroplast will absorb more and more sunlight for maximum rate of photosynthesis, untuk menyalakan fotosintesis pada kadar yang paling maksimum, sebab kedudukan dia paling atas selepas daripada upper epidermis. Okay, so inside the chloroplast there are chlorophyll that can absorb light energy for the process of photosynthesis. Di dalam chloroplast tu ada pigment chlorophyll yang membantu untuk menyerap cahaya bagi menjalankan proses photosynthesis. The third part of the leaf that involved in photosynthesis is spongy mesophyll. Okay, the location of spongy mesophyll is below the palisade mesophyll. This spongy mesophyll cell, mesophyll tissues, contain a lesser amount of chloroplast compared to the palisade mesophyll because kedudukan dia dah jauh sikit daripada sumber cahaya matahari. Okay, and its function is not mainly for photosynthesis. Fungsi dia ataupun kegunaan dia bukan semata-mata untuk fotosintesis. Okay, why this mesophyll layer we call it as spongy mesophyll? Kenapa kita panggil dia sebagai mesophyll berspan? Because it contains air spaces. Sebab dalam subtopik 2.1 kita dah kenali struktur dia. Spongy mesophyll ni dia loosely packed, loosely arranged, disusun secara longgar. So di tengah-tengah dia tu ada air spaces. Apakah tujuan air spaces? These air spaces will help and allow the efficient gaseous exchange during photosynthesis. Jadi rongga-rongga udara yang ada ini membantu proses pertukaran gas, di mana bila karbon dioksida masuk melalui stoma di bawah daripada spongy mesophyll cell tadi, dia akan meresap pergi kepada palisade mesophyll. Kalau dia tersusun rapat, nanti pergerakan gases tadi akan jadi lebih perlahan. Jadi bila ada rongga-rongga yang lebih besar, so the diffusion of the gases can be faster lah. Kita sambung dengan bahagian yang keempat, struktur number 4, the structure number 4 that involved in photosynthesis, which is vascular bundle. Vascular bundle consists of xylem tissues and phloem tissues. The function of xylem is to transport water and mineral salt that absorb from the root to the leaf to be used in photosynthesis. And then after the process of photosynthesis occurs, it will produce glucose, the product of photosynthesis, sucrose. Okay, so this product of photosynthesis will be transported by the phloem from the leaf to all parts of the plant. Jadi kedua-duanya memainkan peranan penting. Xylem angkut air untuk digunakan dalam fotosintesis pergi kepada daun, dan phloem pula mengangkut hasil fotosintesis daripada daun untuk diedarkan, untuk dihantar ke seluruh bahagian tumbuhan. So the third part is about the chloroplast structure. Okay, you need to identify the structure of chloroplast. Okay, the structure of chloroplast consists of a few components. Okay, the outer layer we call it as outer membrane. Okay, the special about chloroplast is chloroplast have two-layer membrane. Okay, there are outer membrane and inner membrane. Dia ada membrane luar dan juga membrane dalam. And then the other part is stroma, and then thylakoid, granum, and lamella. In this part, we will discuss more about the part that involved in photosynthesis. Kita hanya tengok kepada struktur ataupun bahagian chloroplast yang terlibat dalam fotosintesis. Jadi di awal-awal tadi saya dah nyatakan ada 3 bahagian yang terlibat secara langsung dalam proses fotosintesis. The first part is thylakoid. Okay, thylakoid is a disc-shaped sac containing chlorophyll. Chlorophyll is a light-absorbing pigment.
Okay, in the thylakoid membrane, there are photosynthetic pigments that can absorb or trap sunlight for photosynthesis, and here the light dependent reaction will occur. Okay, so the light dependent reaction kita akan tengok dalam part yang kedua nanti, dalam video yang kedua nanti. Okay, so the second component of chloroplast structure, the second structure, bahagian yang kedua adalah granum. Okay, so what is granum? Granum is this shaped stack of thylakoids. Okay, granum ni adalah satu susunan beberapa thylakoid tadi. Thylakoid tadi dia seperti duit shilling. Okay, bentuk dia macam duit shilling. So granum adalah a stack of thylakoid. So di dalam gambar ni ada banyak granum. Ada banyak di dalam struktur ini terdapat banyak thylakoid yang tersusun dan kita namakan dia sebagai granum. And then inside the chloroplast also have many granum. So bila ada banyak granum, we call it as grana. Grana for plural, granum is for singular. Okay, this arrangement is to increase the surface area for optimal photosynthesis. So susunan yang bertingkat-tingkat ini adalah untuk menambahkan luas permukaan untuk klorofil menyerap cahaya matahari untuk proses fotosintesis. And then the last part that involved in photosynthesis is stroma. Bahagian yang ketiga yang terlibat dalam proses fotosintesis is stroma. Stroma is a colorless fluid surrounding granum in the chloroplast, just like the cytoplasm in animal cell and plant cell. Bentuk dia seperti jelly. Okay, bentuk dia colorless fluid. Okay, so this stroma is act as site for light independent reaction to take place, which will produce glucose. So di bahagian stroma ni akan berlaku light independent reaction, tindak balas tidak bersandarkan cahaya. Jadi tindak balas ini juga kamu akan belajar dalam bahagian yang kedua nanti, di dalam video yang kedua nanti. Okay, so before we end our class, okay, let's take a look about chromatography. What is chromatography? Apakah itu chromatography? Chromatography is a method used to separate the photosynthetic pigments in leaf. Okay, so macam mana kita boleh tahu dalam daun tu ada pigmen warna, klorofil tadi? So kaedah chromatography adalah kaedah untuk kita mengekstrak, mengasingkan pigmen-pigmen fotosintetik tadi. Okay, so tekniknya mudah saja. A technique separating components of a mixture based on the differences in solubility of the component in certain solvent. So untuk kromatografi ni dia ada aktiviti khas lah. Nanti kita akan buat di dalam makmal. Okay, sebab kalau nak buat kat rumah tak boleh, sebab dia memerlukan ada pelarut organik iaitu aseton. Jadi kat rumah tak ada aseton. Kalau ada mungkin boleh buat, sebab kita gunakan aseton tadi untuk ekstrak, untuk mengekstrakkan pigmen fotosintetik. Okay, jadi kamu akan buat bersama cikgu nanti bila dah boleh bersemuka nanti, InsyaAllah. Okay, so that's all for this session. Thank you for joining my class. The other part we will continue in second video. So make sure make your revision. Jangan terus tutup buku. Jadi selepas kelas terus belak-belak sikit, revise sikit supaya menambahkan lagi kefahaman. Akhir kata, terima kasih kerana menonton video saya. Jadi jangan lupa 3 hasil pembelajaran kita ataupun learning standard kita, standard pembelajaran kita pada hari ini. Kita recap semula apa yang dah kita pelajari. Yang pertamanya adalah untuk menjustifikasikan, to justify the necessity of photosynthesis in plant. Untuk menjustifikasikan kepentingan proses fotosintesis dalam tumbuhan. Okay. Yang keduanya, number 2 is to relate the adaptation of internal structure of a leaf to
to photosynthesis. Kita nak menghubungkaitkan antara struktur daun, struktur dalaman daun dengan proses photosynthesis. And then the third one is to identify the structure of a chloroplast that involved in photosynthesis, which are granum, thylakoid and stroma. So, sehingga berjumpa lagi di video yang seterusnya. Selamat mengulang kaji dan juga selamat berjaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih. Bye-bye.